Ketika itu saya pernah kisahkan seorang yang bernama Gulam. Gulam ini dia menegakkan agama Allah, dan kemudian gurunya yang mengajarkan dia tentang tauhid ditangkap oleh raja negeri tersebut di Yaman, kemudian diikat supaya kembali kepada agama mereka. Dan mereka mengatakan tidak, sekali-kali tidak. Akhirnya gurunya itu diikat dan digergaji di hadapan Gulam tersebut. Digergaji bermula daripada kepala sampai separuh kepala. Tetap dia mengatakan, kita hendaklah tetap bersama Allah, berpegang teguhlah pada tali Allah. Diteruskan potongan gergaji tersebut bergerak sampai terbelah sebahagian badan. Ini di hadapan mata Gulam yang Allah berikan kelebihan waktu itu. Ditangkapnya Gulam ini, dibawakan ke suatu tempat, diarahkan oleh raja tersebut pergi ke suatu tempat yang tinggi, yaitu gunung yang tinggi, campakkan dia. Tentera-tenteranya membawa Gulam ini, belum sempat sampai di atas, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kelebihan kepada Gulam ini. Semua tentera-tentera ini, bumi waktu itu digoncang. Segala tentera, semua tentera-tentera jatuh semua dan akhirnya mati. Gulam ini kembali patah balik kepada raja waktu itu, Raja Yaman. Dia mengatakan kepada Raja Yaman, lihat, Allah menjaga aku, Allah yang memelihara aku mempertahankan agama Allah, Allah yang menjaga aku. Sebagaimana Nabi SAW mengatakan, ihfazillah yahfazuka, kamu jaga Allah, Allah akan jaga kamu. Kemudian diperintahkan oleh Raja Yaman waktu itu, tangkap balik Gulam ini, bawakan ke tengah laut, campakkan ini di tengah-tengah laut. Maka tentera-tenteranya menangkap, bawa dia ke tengah laut. Di tengah laut dia mengatakan, hai tentera-tentera Yaman, katakanlah, berimanlah kepada Tuhan kamu, yaitu Rabbukum, Tuhan kamu yaitu Allah, dan Tuhan aku, berimanlah. Mereka tidak, mereka mengikut kata raja tersebut. Akhirnya di tengah-tengah laut digoncangkan bumi, mereka semua sekali karam, tinggallah Gulam tersebut patah balik kepada Raja Yaman kembali. Waktu itu dia mengatakan, kalau kamu benar-benar hendak membunuhku dengan satu syarat, letakkan aku di padang yang lapang, ikat aku di sana, dan kemudian ambillah busur dan panah ini, ucapkanlah ketika mana kamu menarik sahaja anak panah ini untuk melepaskan, ucapkanlah dengan nama Allah, Tuhan kami dan Tuhan pemuda ini. Dengan nama Allah, dengan nama Tuhan pemuda ini, Gulam ini. Gulam ini maknanya pemuda. Kalau tidak, kamu buat mesti takkan jadi. Akhirnya dia pun mengikut. Waktu dia mengumpulkan semua rakyat jelatanya di tengah padang tersebut, kemudian dia pun mengikat sebagaimana apa yang dikatakan oleh Gulam tersebut, dia mengikuti. Akhirnya waktu dia menarik anak panah tersebut, dia mengatakan dengan nama Tuhan pemuda ini dan Tuhan sekalian alam. Dia pun tarik dan dilepaskan. Waktu itu semua dia melihat, memang semua disaksikan oleh rakyat jelatanya, ditarik dan dilepaskan, tepat kena pada dahi, dan akhirnya mati Gulam tersebut. Namun apa yang tidak disangka ialah setiap orang yang mendengar kalimah dengan nama Allah, mereka akhirnya beriman kepada Allah. 99% dikatakan 20,000 penduduk waktu itu Yaman, mereka ramai-ramai memeluk agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka akhirnya mereka ditangkap, diletakkan di suatu tempat, digalikan parit, dibakar. Katakanlah
Kalau kamu tidak mau kembali kepada agama yang lalu, akan dicampakkan ke dalam api. Ini yang dipanggil ashabul ukhdud, an-nari zatil waqud dalam Al-Quran. Idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Orang disaksikan oleh orang-orang mukmin waktu itu. Mereka ditolak satu persatu dengan api yang marak menyala di dalam api tersebut dengan kayu bakaran. Ini yang dinamakan ashabul ukhdud. Ini yang ada kisah seorang perempuan yang bawa anak bayi. Dia tengok bayi, kesian bayi ini tak tahu apa-apa, tak berdosa. Kalau aku lompat ke dalam parit, kesian bayi ini, dia tak berdosa. Waktu terdetik dalam hati ini dia mengatakan kesian, tiba-tiba bayi yang kecil baru lahir, ibu boleh berkata-kata. Dia mengatakan kepada ibunya, wahai ibu, di bawah itu adalah syurga, wahai ibu, lompat saja. Akhirnya dia lompat. Ini bayi yang boleh berkata-kata, guru bayi yang berkata-kata. Namanya Nabi Isa waktu dalam buayan, dia berkata-kata. Keduanya ialah lelaki